Alamak. Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel Syafiq Syahizat. Okey, ini adalah percubaan ketiga untuk aku punya phone holder. Okey. Alang-alang menunjuk perkasam biar sampai ke pangkal lengan. Lalang benda dah beli, pakai je lah kan. Tek je, lagi boleh dapat juga. Rekod ni. Bagi yang bertanya macam mana rupa phone holder dekat basikal aku ni, okey, ni rupa dia, klaim dekat bawah. Aku beli extension batang macam ni, sambung kepada phone holder yang kepit-kepit tu, tapi dia bukan spring, dia jenis skru. Okey, ni daripada side yang berbeza. Okey, nampak tak? Sama saja macam GoPro punya tu, sama saja. Kemudian extension batang dia pun sama saja. Aku beli tapi yang ni non flexible lah, rigid kan. Kemudian sambung kepada phone holder. Fully okey lah. Okey, nak turun yang terletak ni yang bahaya sikit. Nampak macam okey. Alright. Sekarang aku nak tukar kepada action camera. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pula hujan Okey, action camera.
Selain daripada geng basikal, geng camping tengah upgrade. Geng camping pun takkan ke upgrade. Yang upgrade ni berapa kan? Yang 1000 tu lah. Yang kemah 1000 tu lah. Ha? 600. Kemah 600 geng. So jual yang lama, upgrade yang baru. Okay. Tengah meracun. Racun tak ada semua.